Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya melihat kursus titas ini yang mula diajarkan di pusat-pusat pengajian tinggi, lebih khusus IPTA di Malaysia, ia sebagai kursus yang cukup istimewa. Istimewa itu kerana pertama, ia diwajibkan kepada semua pelajar ijazah pertama ataupun undergraduate, bukan hanya di sebuah universiti tetapi di semua universiti di negara kita, khususnya IPTA. Ciri ini tidak ada terdapat pada mana-mana negara lain, sama ada di timur ataupun di barat. Kemudian kita lihat juga khusus ini istimewa kerana ia merentasi bidang pengajian. Sudah sepatutnya kerana ilmu ketamadunan, ilmu yang relevan kepada semua pelajar tanpa mengira bidang pengkhususan. Jadi keistimewaan ini iaitu kursus ini, kursus ilmu ketamadunan diwajibkan amat berasas sekali, amat sesuai sekali dengan realiti yang ada dalam masyarakat kita di Malaysia. Kursus UTITAS ini dapat dilihat sebagai unik, unggul dari dua aspek utama. Pertama, dari segi kedudukan kursus ini dalam kurikulum pengajian di IPTA ataupun di universiti-universiti, di mana kursus ini diwajibkan kepada semua pelajar ijazah pertama tanpa mengira bidang pengkhususan masing-masing. Aspek kedua unik itu kerana kandungan kursus titas ini, iaitu yang menyentuh tentang tamadun, berbagai tamadun besar di dunia yang ada kerelevanan dengan budaya Malaysia. Misalnya tamadun Islam yang dikaitkan dengan masyarakat majoriti di Malaysia, kemudian tamadun Cina, tamadun India yang ada kaitan dengan kumpulan etnik yang besar juga di negara kita, iaitu Cina dan India. Kemudian tidak tertinggal ialah tamadun barat moden yang mempunyai dampak ataupun impak yang besar ke atas masyarakat Malaysia. Di samping itu, isu-isu semasa yang berkaitan dengan ketamadun ini tidak terdapat dalam mana-mana kurikulum pengajian tamadun di dunia. Kursus titas ini istimewa kerana terpadat dalam kursus itu pengetahuan-pengetahuan yang penting tentang pelbagai tamadun manusia di dunia. Ada kursus tamadun yang boleh diikuti secara terperinci, tapi mungkin menjurus kepada aspek tertentu. Isunya, kursus titas ini berjaya memasukkan prinsip-prinsip penting, unsur-unsur penting yang patut diketahui oleh seseorang pelajar berhubung dengan tamadun-tamadun besar di dunia. Hikmah daripada kursus titas ini ialah di mana pelajar yang datang daripada satu latar belakang budaya perlu mengetahui bukan sahaja kebudayaan masing-masing tetapi juga kebudayaan yang lain. Jadi bila seorang pelajar Islam mengkaji atau mempelajari tentang tamadun Cina ataupun tamadun India, ini bermakna bahawa minda seorang pelajar itu boleh membawa dia kepada interaksi dengan rakan-rakan pelajar daripada budaya lain. Jadi itu dia di antara bila kita cakap keistimewaan juga. Maknanya kursus titas ini membolehkan dari segi isi kandungannya untuk
menggalakkan para pelajar berwacana ataupun diskurs tentang hal-hal ketamadunan. Tamadun Malaysia tidak dapat dibina sekiranya kita tidak mengambil kira juzuk-juzuk terpenting dalam kebudayaan negara. Kita harus mengambil kira kekayaan budaya negara kita. Dan inilah mesti diteruskan, mesti ada kesinambungan. Dan cara kesinambungan ini ialah dengan mewujudkan kursus seperti ini, di mana pelajar-pelajar perlu celik budaya. Katakan cultural literacy. Ini yang kita nak wujudkan. Bagaimana untuk menjamin kesinambungan, kecelikan budaya di kalangan generasi muda kita. Yang paling penting ialah dengan mempelajari sejarah dan sumbangan budaya kita masing-masing. Yang kedua ialah soal bagaimanakah generasi muda dapat meneruskan nilai-nilai budaya tradisi ini. Saya berpendapat bahawa mesti ada keharmonian antara tradisi dan kemodenan. Kursus ini boleh membantu pelajar untuk memahami isu keharmonian antara tradisi dan kemodenan. Saya suka menekankan betapa pentingnya dialog antara budaya ataupun dialog antara tamadun. Dialog ialah satu cara, satu kaedah, satu proses bagi kita untuk memupuk kesefahaman antara pelbagai kaum yang mempunyai pelbagai-bagai nilai. Jadi, melalui kursus ini, boleh dipupuk nilai-nilai dialog. Malah, matlamat kita seharusnya mewujudkan dialog sebagai suatu budaya. Bukan sekadar mengadakan aktiviti dialog, tetapi untuk supaya minta kita ini menerima gagasan bahawa dialog itu harus menjadi suatu budaya yang kita amalkan, praktikan sepanjang masa. Dan ni kebaikan paling penting sekali berhubung dengan dialog ialah satu, ia dialog ini ialah untuk untuk memperkukuhkan nilai-nilai kesamaan, nilai-nilai sepunya antara kita. Kita harus mengenal pasti apakah nilai-nilai yang boleh menyatukan kita. Dan yang keduanya, dalam hal-hal yang kita berbeza dan tidak mungkin lagi kita boleh kurangkan perbezaan itu, bagaimanakah caranya kita dapat memupuk semangat menghormati antara satu sama lain. Jadi ini dia. Kalau saya boleh simpulkan, ya, dialog itu penting kerana ia dapat memperkukuhkan unsur-unsur sepunya dalam bidang kebudayaan, iaitu hal-hal di mana kita mempunyai kesamaan, dan yang keduanya bagaimana kita boleh memupuk hormat menghormati dalam hal-hal yang kita berbeza. Harapan saya ialah supaya kursus titas ini akan dinilai dari semasa ke semasa supaya sesuai dengan keperluan para pelajar dan keperluan institusi pelajaran sebagainya. Kita tak boleh terus menerus dengan misalnya dengan kurikulum ataupun isi kandungan ataupun penilaian, kaedah penilaian yang serupa seperti sewaktu kursus ini diperkenalkan di akhir abad ataupun di akhir dekat 1990-an dulu. Jadi itu dia harapan saya. Maknanya harapan saya ini ialah kursus titas ini haruslah supaya mempunyai tarikan. Saya rasa tanpa kita mengorbankan unsur-unsur tradisi ataupun ilmu-ilmu dan hikmah yang sepanjang masa kita akan pertahankan, tetapi harus ada pembaharuan dari segi pendekatan pengajaran, dari segi bagaimana kita menangani isu-isu semasa yang berubah, yang sering berubah. Jadi
isu cabarannya kepada ini, harapan saya lah, bagaimanakah institusi pengajian tinggi yang mengajar kursus ini dapat memelihara keharmonian antara unsur-unsur yang berkekalan dengan unsur-unsur yang berubah dalam kurikulum kursus tersebut.